Perintah kawalan pergerakan diperketatkan PKPD akan dilaksanakan di 8 daerah di Selangor dan 14 lokaliti di Kuala Lumpur berikutan kes jangkitan harian yang kekal tinggi. Ia akan berkuat kuasa selama 14 hari bermula Sabtu ini, 3 Julai hingga 16 Julai depan. Kita saksikan mukim dan lokaliti terlibat. Dengan pelaksanaan PKPD, semua laluan kawasan terlibat akan ditutup dan dikawal oleh PDRM. Semua penduduk di dalam kawasan PKPD tidak dibenarkan keluar dari kediaman masing-masing kecuali seorang sahaja wakil isi rumah keluar hanya untuk membeli keperluan asas di kawasan PKPD dalam radius 10 km dari kediaman. Kementerian Kesihatan akan melaksanakan ujian saringan secara bersasar ke atas semua penduduk di kawasan-kawasan yang terlibat. Pergerakan berentas daerah dan negeri bagi tujuan vaksinasi COVID-19 di pusat pemberian vaksin PPV di luar daerah atau negeri tempat tinggal dibenarkan dengan menunjukkan butiran janji temu di aplikasi MySejahtera. Pergerakan di luar kawasan kediaman selepas jam 8 malam tidak dibenarkan kecuali bagi kecemasan atau mendapat kebenaran PDRM. Hanya sektor perkhidmatan perlu sahaja dibenarkan untuk beroperasi dari 8 pagi hingga 8 malam. Selain itu, hanya kilang bahan makanan dan keperluan asas harian seperti beras, roti putih, gula, minyak masak, tepung gandum, susu segar, susu tepung bayi, ubat-ubatan dan topeng muka dibenarkan beroperasi. Kebenaran untuk bekerja hanya bagi perkhidmatan perlu atau menjalankan tugas rasmi kerajaan dengan surat pengesahan daripada majikan atau pas pekerja yang sah. Dalam perkembangan berkaitan, pekerja selain daripada perkhidmatan perlu tidak dibenarkan keluar dari kawasan PKPD dan tidak boleh bekerja sepanjang tempoh PKPD. Majikan dikehendaki mematuhi perintah ini dan membenarkan pekerja-pekerja bekerja dari rumah. Pekerja daripada perkhidmatan perlu, kilang serta premis perniagaan yang dibenarkan sahaja boleh menggunakan surat Kementerian Perdagangan Antarabangsa dan Industri yang telah dikeluarkan sebelum ini. Restoran, kenderaan bersaji, penjaja, tepi jalan, gerai makan tepi jalan dibenarkan beroperasi antara 8 pagi hingga 8 malam. Pembelian makanan secara bawa pulang, pandu lalu atau penghantaran dibenarkan. Kedai runcit, kedai serbaneka, kedai barangan keperluan harian dibenarkan beroperasi antara 8 pagi hingga 8 malam. Hospital, klinik dan makmal perubatan dibenarkan beroperasi sehingga 24 jam. Kedai farmasi, kedai penjualan ubat-ubatan, klinik haiwan, kedai makanan haiwan dibenarkan beroperasi antara 8 pagi hingga 8 malam. Stesen minyak dibenarkan beroperasi antara 6 pagi hingga 8 malam. Malam kecuali stesen minyak di Lebuh Raya Bertol beroperasi hingga 24 jam. Pasar borong dibenarkan beroperasi bermula 12 pagi hingga 6 pagi. Pasar awam, pasar tani kekal dibenarkan beroperasi bermula 6 pagi hingga 2 petang. Sebarang aktiviti sukan, sosial, rekreasi dan budaya adalah tidak dibenarkan.